Dia bagi kunci kereta kat saya. Eh, kata okey, you ambil. Dia kata tempat ni tak selamat. Dia kata ada sniper lah apa lah, macam-macam boleh jadi kan. Dia kata tempat selamat, dia kata duduk dalam kereta dia. Okey. So saya pun dengan apa Tuan Rafiq, bila kami ambil kunci kereta, kami masuk dalam kereta dia. Eh, bila masuk aja kami masuk, tutup pintu dalam kereta dia. Terus kereta yang kami masuk ni, polis Ukraine, tentera dia semua blok kereta kami. Ya. Nine years ago, Lieutenant Colonel Muhammad Mustafa Omar, an officer at the Royal Malaysian Air Force, fearlessly stepped forward to offer protection on a dangerous mission to retrieve the black box and remains of Doom Airline MH17. Saya nampak ini adalah tugas yang berisiko. Pergi ke tempat bergolak. Tanpa saya tahu yang pergi tu semua majoriti ni orang awam. Jadi selepas habis taklimat tu, saya pergi jumpa kena sekretari secara personal. Saya bagi tahu, kata saya, kami ada capability untuk buat perlindungan pada tim ni. Jadi dia setuju untuk bawa saya untuk tambahkan lagi 4 orang paskal dalam team negotiation tu. Tu daripada 8 plus 4 cukup 12. The 12 person team who went on the mission is dubbed the dozen persons. Mustafa, who is also an aircraft engineer, assured the team leader he can verify the authenticity of the black box that would be handed over to them by separatist leader Alexander Borodai. Selesai, kami patah balik ke bangunan yang saya cakap tadi tu, yang headquarters pemisah tu. Sampai dekat situ, dia orang tanya saya tau. Saya tak tahulah tujuan dia macam dia nak menguji ke, nak verify ke apa lah. Dia tanya, dia tunjuk gambar kapal terbang, dia tanya dekat mana black box ni. Sepatutnya ada dekat mana, ada berapa lah apa kan. Saya beritahu lah, suppose ada dua jenis black box yang ada. Satu voice recorder dengan data recorder kan. Okay, dia sepatutnya kedudukan dia dekat sini, yang ni dekat tail dia kat sini. Okay. Itu baru dia tunjuk kat saya gambar tau. Gambar black box yang dia ambil tau. Dia tunjuk, masa tu dia tunjuk gambar yang snap dekat number dia tu, part number dengan serial number. So saya tengok, okey, saya tengok sama. Jadi saya tahu, okey, ini betul lah benda ni, ayat betul. Saya tak tengok lagi black box tadi, dia baru tunjuk gambar je kat saya. The MH17 black box was handed over to Malaysia in a ceremony which was live telecasted by international media. However, getting the black box is just the beginning. Mustafa, who then boarded a train from Donetsk to Kharkiv, had to protect the precious evidence from foreign groups wanting to claim possession of the black box. So, bila masuk je dalam train, saya dengan tim saya 4 orang ni, saya terus bagi tahu kat diorang. Okey, ini amanah besar yang kita kena jaga eh. Jadi apa-apa pun kita akan pertahankan benda ni. Saya simpan, ada dua tempat yang saya simpan. Satu, saya asingkan. Satu ada tempat macam bawah lagi. So, macam tempat sembunyi lah, orang tak tahu lah. Saya rasa tak tahulah orang tahu ke tak tahu. Kalau datang nak check kat saya tu, so, ada masa lah orang tak tahulah nak cari kat mana. Satu lagi macam kat atas bumbung train tu, kat belah dalam tu, orang ada cari. Ada macam ada compartment ke apa, saya buka sekejap. Kita dah plan dah. Memang kami tahu perjalanan, kata dia nak 9 jam perjalanan. So kami pun buat shift. Siapa nak tidur, siapa nak jaga apa semua, kami buat. Eh. Nak make sure benda tu kalau jadi apa-apa. Dalam perjalanan apa, kita tak tahu apa-apa benda boleh berlaku. Dulu saya memang tak tidur dah lah. Cerita dia memang saya tak boleh nak tidur. So saya cakap saya tidur tapi saya memang tak boleh tidur. Eh? So sampailah pagi dah cerah, bila nampak dah cerah tu. Masa tu bila ada line internet, saya tengok, oh memang dah tersebar dah berita tau. Saya tengok phone ni, tengok dalam news ni, tengok dah. Kira berita kami yang malam tadi punya dengan press apa semua ramai-ramai tu dah keluar dah gambar saya pegang blackboard, gambar kena sakri apa semua tu dah ada dah. Okey. Saya dah tahu benda tu, itu saya lagi bagi tahu kat. Okey, ni kita kena jaga betul-betul, kata. Pasal orang tahu ni, benda ni dah ada kat kita. Mustafa was tasked to hand over the precious evidence to Dato' Muhammad Rafiq Ramli Arifin, a representative from the Transport Ministry. However, when he arrived in Kharkiv, the team was not allowed to leave the station. Lagi dia kata black box tak boleh keluar, dia tak nak lepaskan. Masa tu few guys datang approach bagi tahu dia daripada FBI lah, daripada CIA lah apa kan. Dia cakap selagi dia tak tengok black box tu, dia tak nak bagi kita orang ni keluar. Dia tutup pagar apa semua tau. Lepas tu ada seorang ni approach, and dia bagi tahu dia daripada Special Force Netherlands, and dia pangkat sarjan kan.
Dia kata dia tahu black box ni ada dengan kami ni, dengan tim kami ni. Dia kata dia pun punya task pun dia ditugaskan untuk pastikan black box ni boleh keluar dengan selamat. Dia bagi tahu. Saya tanya dia apa macam mana you nak tahu you selamat. Dia kata dia bagi tahu dia datang full package. Dia kata dia punya military dia orang punya peralatan semua complete. Dia kata dia datang dengan apa bulletproof punya vehicle. Dia bagi kunci kereta kat saya. Dia kata okey you ambil. Dia kata tempat ni tak selamat. Dia kata ada sniper lah apa lah. Macam-macam boleh jadi kan. Dia kata tempat selamat. Dia kata duduk dalam kereta dia. Okey. So saya pun dengan Tuan Rafiq, bila kami ambil kunci kereta, kami masuk dalam kereta dia. Bila masuk saja, kami masuk tutup pintu dalam kereta dia. Terus kereta yang kami masuk ni, polis Ukraine yang tentera dia semua blok kereta kami. Terus jadi macam kecoh kat situ. Jadi kecoh tu kita tu yang tadi yang bagi kunci tu, yang komando tu dia bagi tahu dia saya tanya kenapa dia kata dia orang dah tahu dah, kata black box ada dengan you. Read more at www.nsd.com.my.